Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, pertamanya marilah kita merafakkan syukur kepada Allah SWT di atas taufik limpah inayahnya. Kita masih lagi berada di bulan Ramadan ini yang saya yakin dan pasti tuan-tuan dan puan-puan, para penonton dan para pelayar di luar sana sedang asyik untuk menambah amal ibadah, khususnya keberadaan kita dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Alhamdulillah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat, para pelayar penonton yang dikasihi sekalian, sementara kita menanti ataupun menunggu masuknya waktu maghrib menandakan untuk berbuka puasa, marilah sama-sama kita mengisi ruang waktu yang Allah berikan ini untuk kita sama-sama berkongsi berkenaan dengan tazkirah ataupun peringatan pada hari ini yang telah diamanahkan kepada saya untuk kita bicarakan. Mudah-mudahan ianya ada barakah, mudah-mudahan ianya ada manfaat bersama, baik pada saya yang menyampai maupun tuan-tuan yang mendengar di sana, insya-Allah. Bercakap hari ini berkenaan dengan doa. Izinkan saya berkongsi sedikit perkongsian berkenaan dengan doa. Kalau kita lihat hari ini, kebanyakan mereka yang berkejaya agak cuba culas ataupun kita panggil tidak cakna ataupun tidak ambil kisah berkenaan dengan doa. Kalau kita lihat dan perhatikan di masjid umpamanya, khususnya dalam waktu subuh, ramai yang tidak sempat untuk mengaminkan doa ataupun tidak sempat untuk berdoa secara bersendirian. Mereka berkejar untuk ke tempat kerja, berkejar untuk tempat urusan semata-mata untuk mengejar hak dunia. Kita kadang-kadang melupakan akan kepentingan yang dikatakan dengan doa ini. Tahukah rakan-rakan yang dihormati sekalian, yang dikasihi sekalian, bahawasanya doa ini merupakan silahul mukmin, senjata kepada orang yang beriman. Doa ini merupakan satu titipan ataupun bicara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana kita ini sebagai insan yang lemah, yang memerlukan bantuan, yang memerlukan segala pertolongan yang luar. Jadi dengan kita berdoa ini merupakan satu connection, hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berdoa ini, para muslimin dan muslimat yang dirahmati sekalian, ialah kerana kita merasakan bahawasanya kita ini adalah hamba Allah yang dhaif, hamba Allah yang lemah. Jadi dengan asbab kelemahan kita tersebutlah kita meminta, kita memohon, kita mengharapkan ihsan belas daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam surah Al-Baqarah ayat 186, Allah telah menyebut bahawasanya wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. Allah menyebut dalam Al-Quran dalam surah 186 yang bermaksud sebagaimana yang saya bacakan tadi. Wa iza sa'alaka ibani, ketika mana hamba-Ku tercari-cari berkenaan di manakah Allah Subhanahu Wa Taala, katakanlah olehmu wahai Muhammad, sesungguhnya fa inni qarib, sesungguhnya aku ini adalah hampir dengan mereka. Berdoalah kepadaku, nescaya aku akan makbulkan ianya, insya-Allah. Jadi bercakap berkenaan dengan doa ini, tuan-tuan, para muslimin yang dihormati sekalian. Yang pertama, kenapa kita memerlukan doa? Kenapa kita berdoa? Yang pertama, untuk mengekalkan hubungan dengan Allah setiap masa. Kadang-kadang kita ini dalam bangunan yang ada halangan untuk kita mendapatkan liputan, insight umpamanya, kita dah mula gelabah. Tengok no service dan sebagainya. Tapi bagaimana kalau kita terputus hubungan dengan Allah? Kita rasa endah dan kisah pun. Begitu juga. Begitu juga kita punya keperluan kita dengan doa ini. Yang kedua, kadang-kadang kita ini dalam melakukan perubahan, kita tidak istiqamah. Ada masa kita cakna, ada masa kita tidak cakna, kita tidak buat. Jadi dengan berdoa ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengkonsistenkan ataupun meneruskan keinginan kita untuk berubah. Kadang-kadang orang nak berbuat baik ni, dia ikut mood dia. Jadi barangkali dengan doa ini, Allah Ta'ala melapangkan dan memudahkan urusan dengan harapan, dengan membuat baik itu ianya berterusan. Yang ketiga,
kita berdoa ini dengan harapan, bukan saja yang mengaminkan doa di kanan kiri depan belakang kita, malaikat yang akan mengaminkan doa. Syaitan iblis akan rasa sedih. Malaikat mengaminkan doa, Allah dah makbulkan doa sepulan-sepulan, sedih dia. Ya. Dan yang terakhir, kita berdoa ini adalah untuk melahirkan rasa ataupun berkongsi dengan Allah akan kesukaran, akan masalah yang kita hadapi. Akan masalah yang kita hadapi, kita berkongsi dengan Allah. Kita jangan bicara dengan manusia kerana manusia tidak dapat menyelesaikan masalah. Boleh memberi cadangan dan pandangan tetapi tidak boleh menyelesaikan masalah. Barangkali kita rasa malu dan segan untuk kita berbincang dengan kawan-kawan untuk meluahkan perasaan kita malu. Tetapi dengan Allah, permohonan kita ataupun keinginan kita walaupun kita tidak zahirkan secara lisan, kita hanya berdetik saja di dalam hati kita, Allah dengar. Jadi benda-benda perkara ini yang perlu kita buat, perlu kita lakukan, jangan kita tinggalkan. Ramai orang meninggalkan doa ini dengan asbab mereka tidak tahu berdoa barangkali. Ada setengahnya tidak tahu berdoa. Ada setengahnya tidak tahu berdoa. Dan kadang-kadang mereka berdoa sambil berborak-borak. Dan ada juga saya melihat mereka berdoa ketika mana imam sedang membacakan doa, dia sambil berlayar tengok Facebook, tengok WhatsApp dan sebagainya. Kenapa perkara ini berlaku? Jadi kita tanya kepada diri kita ini sebagai seorang asatizah, para ustazah ataupun ustaz yang menyampaikan peringatan ini, kita ingatkan kepada sahabat kita di luar sana, dalam kita mengaminkan doa, dalam kita mengisi ataupun berdoa selepas waktu solat, pastikan kita ada keterikatan dan kebergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan sekadar kita berdoa sahaja tetapi kita tidak memahami intipati doa yang kita aminkan. Mungkin di kalangan kita ini ahli jamaah sekalian tidak memahami apa yang dibacakan oleh imam, ataupun kita berdoa dalam bahasa Arab kita tak faham erti permohonan kehendak kita. Bagus sekali tuan-tuan ya. Bagus sekali kalau kita berdoa dalam bahasa yang mudah kita faham, mudah kita mengetahui apa kehendak kita. Dan Allah ini tidaklah hanya untuk menerima doa dalam bahasa Arab semata-mata. Tidak. Allah ini faham dalam semua bahasa. Kalau kita menggunakan ataupun menggunakan bahasa Melayu ini, bahasa yang menjadi bicara kita hari-hari, ianya lebih lagi meresap dalam jiwa kita. Apa yang kita doa, apa yang kita kehendaki itu, ianya akan kita faham dan kita akan lekat. Dan jadi mudah-mudahan kita meminta dengan Allah ni dalam konteks kita meyakini Allah akan berikan kepada kita. Jadi jangan lepaskan ruang dan peluang yang Allah berikan, khususnya dalam bulan Ramadan. Khususnya kita ini berada di dalam akhir. Jadi sekarang dah masuk fasa pertengahan, fasa yang Allah berikan pengampunan. Jangan kita melepaskan peluang ini. Kita berada dalam bulan Ramadan yang penuh mulia ini, jangan kita lepaskan ianya. Jangan kita tinggalkan ianya begitu saja. Rugi. Barangkali inilah Ramadan yang terakhir buat kita. Tahun hadapan barangkali ianya bukan milik kita lagi. Jadi pengajaran yang boleh kita ambil daripada intipati pengisian tazkirah kita pada hari ini, jangan kita mensia-siakan doa dalam keadaan ataupun dalam waktu yang Allah Ta'ala tidak pernah menolak doa hambanya, khususnya dalam bulan Ramadan ini. Dan berdoalah sebanyak-banyaknya, berdoalah syuk-syuknya ketika mana nak hampir waktu berbuka. 10 ke 15 minit itu berada di tikar solat untuk kita menzahirkan kehendak kita, doa kita. Mudah-mudahan apa saja keinginan, apa saja masalah kita, apa saja harapan kita, Allah akan makbulkan. Walaupun ianya tidak berlaku pada ketika kita berdoa, barangkali tahun depan, barangkali akan datang, tetapi tetap yakinlah Allah akan memberi kepada kita insya-Allah. Cukup sekadar ini, mohon maaf andai ada salah silap, andai ada ianya baik yang kita berkongsi ini. Mudah-mudahan Allah terima ia sebagai ganjaran pahala dan muhsan kepada kita. Andainya ianya tidak baik ataupun sebagainya, jadikanlah ia sepadan dan muhasabah buat kita. Mudah-mudahan kita perbaiki diri kita daripada masa ke semasa insya-Allah. Aku liqauli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah.
Tuan-tuan, para muslimin, muslimat, para pelayar yang dihormati sekalian, izinkan saya berkongsi dengan tuan-tuan para pelayar yang ada di luar sana berkenaan dengan dapatan daripada masyarakat yang saya melihat di luar sana tidak tidak ada rasa keinginan untuk berdoa ataupun melepaskan ruang dan peluang, khususnya ketika mana kita berada di bulan Ramadan ataupun kita berada di akhir waktu berbuka berpuasa tersebut, kita tidak menggunakan peluang dan ruang waktu ketika itu. Jadi tuan-tuan, di sini saya ingin berkongsi dengan tuan-tuan ada satu buku susunan dan tulisan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Rifki Maidin yang saya rasa ramai di kalangan guru pendidikan Islam telah mengambil naskah buku ini, sama ada untuk bacaan mereka ataupun untuk mereka hadiahkan kepada saudara mara ataupun mereka infakkan di mushola surau atau memberi dengan murid. Buku ini sangat bagus sekali dalam mana kita tidak memahami intipati ataupun doa tersebut. Dengan asbab kita membaca doa yang telah disusun oleh Al-Fadhil Ustaz ini, ianya banyak memberikan kita nak sebut bahawa kefahaman berkenaan dengan doa tersebut. Jadi rebutlah peluang yang ada ini untuk kita sama-sama berdoa, kita sama-sama muhasabah diri kita, sama-sama kita meningkatkan ketakwaan dan iman kita. Mudah-mudahan kita keluar daripada Ramadan ini dalam keadaan insan-insan yang taat dan patuh pada perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Jadi cukup sekadar ini. Kalau ada kebaikan dalam sesi tazkirah ini, mudah-mudahan Allah membalasinya ataupun mengganjarinya dengan balasan ataupun ganjaran yang setimpal buat semua yang terlibat menjayakan program ini. Seandainya ada kekurangan dan kelemahan, saya mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang daripada kelemahan diri saya sendiri. Aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.